Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Noor menggesa Air Asia untuk mewujudkan lebih banyak rangkaian penerbangan antarabangsa untuk sampai ke Sabah. Haji Ji berkata, kerajaan negeri turut mengiktiraf Air Asia sebagai penyedia utama perkhidmatan udara di Sabah. Justeru Air Asia harus mengambil peluang lokasi Sabah yang strategik untuk mewujudkan lebih banyak penerbangan antarabangsa ke negeri ini. Beliau berkata demikian ketika menerima kunjungan hormat daripada Ketua Pegawai Eksekutif Capital A, Tan Sri Tony Fernandes dan Pengerusi Eksekutif Capital A, Datuk Kamarudin Meranun pada 4 Disember lalu. Dalam pertemuan itu, Air Asia turut memaklumkan mengenai operasi terkini dan rancangan masa depan syarikat berkenaan. Mereka juga memaklumkan sebuah pesawat telah direka khas sebagai penghormatan kepada mendiang Datuk Irin Benggon Charurus iaitu mantan pengurus besar Lembaga Pelancongan Sabah STB atas sumbangannya membangunkan sektor pelancongan di Sabah. Haji Ji, alam mana?